Gimana? Kak ready kan? Ini ready? Takut nanti kita ini. Tahu tuh tengok orang nak kahwin, aku pun rasa nak kahwin. Okey, saya start. Sini pun boleh. Raya kali ayat. Hai. Hai. Okay, ramai. Ramai hari ni. Memang ramai. Tengok atas dia, dia mendarat di sini. Okey, pengantin nak landing. Pengantin lelaki dah buat terjunan terjunan bebas daripada ketinggian 10,000 kaki. So, pengantin akan terjun landing depan pengantin perempuan. So, pengantin diapik oleh pengantin diapik oleh 1, 2, 3, 4 jumpers. Pengapik dia. Pengantin di atas. Tak, angin dia menarik ke sana masa sini. Pengantin pergi spiral atas tu, tengok. Dia spiral. Jam jalan. So kita nak tunggu pengantin. Pengantin yang tu payung dia biru putih. Okay, and ni free fall juga. Makno. Thank you.
tinggallah payung, tinggallah payung. Bawa payung. Ini guys, ah. Ini aku ya, cuma ingat caranya. Wei, ah.